Hai semua. Okay, hari ni saya nak kemas peti ais kat rumah ni. Tapi just a quick cleaning, bukan deep cleaning pun. Peti ais ni memang lama sangat dah saya tak kemas. Rasanya bolehlah dalam 2 ke 3 minggu macam tu. So memang banyak sangat barang-barang yang dah tak boleh guna semua. Saya memang tak ada mood sangat nak kemas peti ais lately ni. So hari ni ada kerajinan sikit. Jomlah teman saya kemas peti ais yang sangat-sangat banyak barang ni. Banyak makanan yang leftover macam tu saya simpan. Macam sup ni dah seminggu dah kat sini. Keberapa hari eh? 4 hari macam tu kot. Tak sampai seminggu lah. So ni anak-anak punya food dah boleh buang dah kot ni. Dah kering dah pun. So ubat-ubatan ni semua pun dah boleh buang. Kita akan buang mana yang dah tak guna. Okay, saya sebenarnya tadi nak check stok apa yang ada dalam peti sejuk. Lepas tu tiba-tiba tengok okay, teruk sangat dah peti sejuk ni. So saya terus kemas lah. Okay, banyak benda boleh buang, kita buang je. So minggu ni saya akan top up lah. Okay, masa saya bersihkan peti ais ni sebenarnya pada minggu, nak masuk minggu ketiga bulan Jun. Mungkin saya akan post video ni agak lambat sikit. So yeah, korang enjoy je watching. Okay. Okay, so sekarang ni nak keluarkan apa yang tak boleh diguna lagi kat dalam peti ni. Sebelum ni pun saya memang tak ada kemas. Saya tak ada kemas ataupun simpan sayur ni elok-elok. After balik daripada grocery, saya terus masukkan kat dalam peti lah. Okay, so hari ni baru kita nak susun-susun. Sebab kejap lagi saya nak pergi grocery shopping, nak top up barang. Tak nak lah lagi serabut kat dalam peti ais ni. So kita kemas dulu. Okay, so ada beberapa sayur yang masih elok. Kebanyakan sayur yang elok ni saya beli last week lah. Dan ada juga sayur yang memang dah tak okay dah. Kita akan keluarkan daripada peti dan kita kosongkan mana yang boleh kosongkan. Macam cili ni still elok sebenarnya. So kejap lagi kita lap-lap sikit lah. Walaupun kita tak deep clean, kita lap-lap jugalah sikit. Tak banyak pun nak kemas. Dah kutip-kutip keluar ni dah nampak kosong. Dan ni dah boleh lap-lap lah kejap lagi. Lepas tu yang bekas, 3 bekas ni actually ni barang-barang untuk macam margarine. Yang paling kanan tu saya letak macam yang manis-manis lah. Macam candy ke coklat ke, letak kat situ. Kita masukkan je dulu barang-barang tu tadi. Nanti saya akan susun balik lah. Just nak kategorikan dia je dulu. Okay, yang sayur ni pun saya dah masukkan ke dalam bekas. Kita susun-susun. Tak banyak dah tinggal ya korang. Just tinggal cili. Cili api merah dengan hijau tu. Lepas tu cili besar merah tu. Yang ini ni garlic ni memang banyak lagi lah. Sebab last week baru saya top up. Okay, kat bawah ni pun dah kosong. Lagi apa ya saya nak kemas kat sini. Lap pun dah siap lap tadi. Saya tak tunjuk saya lap peti ais ni. Okay, so yang ni pun ada 3 biji lagi tomato. Itu je yang tinggal sayur. Nanti kita akan top up. Alright. Dah nampak okey dah sikit. Oh, lupa pula. Yang ini kita nak letak kat bawah. Ni sambal kicap dengan sambal belacan. Yang ni kita boleh buang lah sebab hari tu saya tak transfer masuk bekas lain. Dah takut risau. Risau takut dia berkarat kat dalam kan. So, better kita buang je. Nanti ada pula yang guna. Ni, oh, kat area sini saya letak ubat-ubat. Ubat ni masih boleh guna lagi. Lepas tu kat bawah ni, oh kat sini saya lupa nak cuci. Okay, tak apa, kita cuci ni sikit. Yelah, just a quick cleaning kan. Saya tak adalah nak kemas betul sebab saya kejar masa. Kejap lagi nak pergi beli barang. Okay, so yeah, dah siap semua. Simple je korang. Memang peti tak banyak barang, senanglah nak kemas kan. Kalau banyak barang memang take time juga. Okay, sekejap lagi saya akan buat meal planning untuk seminggu ataupun untuk 2 minggu. Okay, kebiasaannya untuk meal planning tu saya akan plan untuk sebulan terus tau. Tapi bulan Jun ni saya kekangan masa untuk spend time nak beli barang dapur hari tu. Saya tak sempat nak
beli borong barang dapur untuk sebulan terus. Saya kejar masa. Dan saya sempat beli untuk 2 minggu sahaja. Masa beli barang borong hari itulah untuk barang-barang dapur semua. So, untuk minggu ketiga dengan minggu keempat ni saya kena beli lagi sekali. Dan saya baru nak meal planning. Okay, inilah cara saya meal planning barang dapur. Saya akan guna digital planner yang saya buat sendiri ni. Akan ada untuk week 1, week 2, week 3 dengan week 4. So, week 5 lagi satu. Saya buat 5 minggu lah digital planning ni. So, benda ni lah yang ada kat dalam digital planner yang pernah saya tunjuk sebelum ni kan. Kepada korang yang nak dapatkan digital planner macam ni, korang boleh dapatkan di Etsy. Saya ada buat, dah ada listing dekat Etsy. Saya letak link dekat description box nanti, okay. Dan kepada korang yang tak dapat beli dekat Etsy sebab ada problem payment ke apa ke, boleh DM saya sendiri dekat Instagram saya, Fazira Ashikin, untuk dapatkan. Korang boleh buat payment secara manual and nanti saya akan email lah kepada korang. Okay, so the process bila guna planner ni sangat mudah dan kita akan nampak lah apa kita nak masak setiap hari dan apa yang kita nak beli untuk minggu tu. Bila dah siap planning, kita teruslah boleh pergi beli barang dekat grocery shop. Okay, ni saya dah balik dah pun. Saya akan tunjuklah apa yang saya beli. Tapi separuh daripada barang-barang yang saya beli sebenarnya saya dah simpan kat dalam peti. Kat dalam peti ais dengan deep freezer saya. Macam barang-barang protein semua tu saya dah simpan dah tadi. Saya balik tu terus saya cuci-cuci. Ayam, ikan, semua sotong semua tu terus saya masuk dalam deep freezer. And sayur pun dah masukkan separuh. Ni ada sikit lagi. Saya tak sempat nak kemas tadi. So saya buat haul lah sikit. Okay. Tak banyak pun macam ni lah. So kebanyakan barang kat sini barang kering lah. Tadi saya guna kotak je masa beli tu sebab kebetulan masa saya nak bayar tu saya nampak orang dekat kaunter tu nak buang kotak ni. Lepas tu saya cakap lah boleh tak nak letak barang-barang ni dekat dalam kotak. So dia cakap okay. Dan dapatlah kotak ni. Ha, mesra alam sikit kan. Tak payahlah guna plastik. Okay, so ini barang-barang yang saya beli. Total habis tadi dalam hampir 300, tak sampai 300 pun lah. Almost 300. 200 lebih untuk 2 minggu punya barang. Cuma sayur saya beli untuk seminggu je. Protein saya beli untuk 2 minggu. Barang-barang kering ni pun saya beli untuk 2 minggu. Okay, so itu je lah barang kering yang saya beli daripada groceries kan. Tak banyak pun sebab untuk 2 minggu je. Ini biasanya saya akan beli monthly protein macam tu yang untuk saya simpan kat dalam saya punya deep freezer. Okay, hari tu ada yang minta saya share macam mana saya susun dalam deep freezer kan. Okay, sekejap lagi saya tunjuk lah. Tapi yang saya susun kali ni ni untuk 2 minggu punya je lah. Selalunya untuk sebulan kan. Saya suka top up sebulan. Yang untuk bulan Jun punya ni saya beli 2 minggu punya protein. Saya tak beli sebulan terus. Sebabnya hari tu saya tak sempat, tak cukup masa nak spend time lama-lama dekat grocery shop kan. So, after 2 weeks dah habis barang hari tu, saya top up lah hari ni. So, nanti saya akan tunjuk dekat korang macam mana saya susun atur kat dalam saya punya deep freezer. Hari tu ada yang DM saya minta saya share. Kok-koklah korang nak beli juga deep freezer dan nak dapatkan idea macam mana saya susun. Saya susun simple je. Praktikal untuk saya, tak adalah macam terlalu organized pun. Tapi okey lah untuk saya nak cari barang tu senang, okay? Okay, so ni peti aisnya. Kecil je, berapa liter ya? Hari tu saya lupa dah. Hari tu saya ada buat unboxing dengan korang kan, video yang lepas. So inilah kat dalam dia ni untuk 2 minggu punya tau. Okay, dia ada bagi ni. Kat sini ni selalunya saya letak benda-benda macam ni lah. Ni ada ais kepal anak tak habis satu, saya pakai sini juga. Okay, dia ada dua side. Saya bagi kepada dua side. One side ni macam bukan makanan untuk saya masak harian lah. Saya letak kat sini macam kaki ayam, hati ayam. Tu kat bawah ni ada nugget. So kat sini bukannya yang memang nak masak lauk punya. Bukan. Dan untuk yang lauk saya letak kat sini. So saya ada letak bakul ni. Bakul, yang bakul ni untuk 2 minggu punya tau. Ini untuk 2 minggu punya. Saya dah ambil dah satu. Okay, kalau yang ini lauk ni ke, dia bukannya dinner dengan lunch tau. Bukan lunch dengan dinner punya stok. Sebabnya biasa untuk lunch memang saya masak lauk. Untuk dinner selalunya saya masak benda lain. Contohnya mi kari ke, soto ke, something like that lah. Benda yang ringan sikit, bukannya nasi.
Sebab husband saya memang tak makan nasi lah. Petang dia suka makan yang ringan-ringan sikit, macam mimi macam tu. Alright, so inilah keadaan dia. Untuk 2 minggu punya, saya letak dalam bakul. So biasanya, yang ni stok 2 minggu lah. Kalau untuk sebulan punya, selalunya saya akan ada satu lagi bakul dan saya letak je kat atas ni, lagi satu bakul tu. So untuk satu bakul, saya estimate untuk 2 minggu punya food akan ada lagi satu, biasa sampai kat sini lah. So di other side ni, stok-stok macam ni lah. Frozen food, nugget, kaki ayam, hati ayam. Kat bawah ni ada lagi. So begitulah. Kalau macam untuk pes-pes, saya letak dekat peti ais yang lagi satu. Bukan deep freezer, peti ais yang dekat dapur punya. Okay. So 2 minggu punya, kalau sebulan punya dia akan double sikit lah daripada kat sini. Ada lagi satu layer basket tu kat atas ni saya letak. Okay, bekas ni saya beli dekat Shopee. Nanti saya letak link dekat description box. Yang ini bekas, apa, bakul kat dalam ni saya beli dekat Daiso, RM5 lebih je. Dululah, sekarang tak tahulah harga berapa. Kat Daiso lama dah tak pergi. Ini saya beli dekat Mr. DIY je, yang besar ni satu ni. So yang ini dekat Shopee juga, bekasnya dekat Shopee juga. Okay, so itu je lah untuk update saya punya deep freezer. Okay korang, so sampai sini je saya punya video untuk hari ni. Just a simple vlog, saya just tunjuk kemas-kemas macam tu je. Tu pun bukan deep clean, just cleaning biasa-biasa je kan. Tapi tak apalah. Thank you kepada korang yang dah follow saya sampai sekarang ni, sampai ke habis vlog. Kepada yang belum subscribe, korang boleh subscribe. Kepada yang nak follow saya dekat Instagram, jangan lupa follow Instagram saya, Fazira Ashikin. Okay, so itu sahaja daripada saya. Hope to see you again next time. Okay, bye. Assalamualaikum.